Jollibee first outlet yang bukan dalam mall di Bandar Sri Permaisuri, Cheras. Chicken Joy, hero product of Jollibee. Dia crispy. Oh, dia lembut, juicy dalam. Skin dia memang crispy. Beza, kat sini dia ada gravy. Wah, gravy dia sedap. Ni signature dia orang, spaghetti kat sini. Jolly sambal getty. Sambal getty Malaysia dia ada. Ada sausage juga ke dalam. Pedas dia normal, boleh tahan lagi untuk saya. Jolly spaghetti, sweet sour sauce. Dia tak macam sambal getty. Ini manis sikit. Spaghetti dia tak overcooked, sedap. Dia tak lembut sangat. Jolly sambal sausage. Sausage dia besar, bun dia lembut, ada cheese kat atas. Oh, memang pedas. Jolly sweet sausage. Atas tu tomato sauce, cheese penuh. Sauce dia memang sedap. Ini tak pedas. Cheesy yum burger, satu set dengan fries. Dari basicnya burger, ada patty, ada cheese, bun dia lembut, ada mayo. Simple. Peach mango pie. Dan ada banyak mango dengan peach filling. Tak manis sangat.